Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar walau di mana berada di seluruh negara. Saya Cikgu Azmatun binti Semaun dari SMK Sultan Abu Bakar Kuantan merupakan guru pengajian perniagaan anda pada episod kali ini. Pada episod kali ini, Cikgu akan mengajar tentang tajuk pengenalan kepada perniagaan. Cikgu harap semua pelajar telah bersedia dengan buku nota atau buku rujukan masing-masing. Objektif pengajaran kita pada hari ini adalah pertama, mentakrifkan maksud perniagaan. Kedua, membandingkan organisasi yang bermotifkan untung dengan organisasi yang tidak bermotifkan untung. Ketiga, menjelaskan kepentingan keuntungan kepada perniagaan. Keempat, membincangkan peranan perniagaan. Kelima, menjelaskan faktor pengeluaran. Keenam, menjelaskan langkah yang terlibat di dalam proses perniagaan. Dan ketujuh, menerangkan perkembangan perniagaan dan cabaran perniagaan masa kini. Untuk pengetahuan pelajar semua, menurut Sabri Haji Husin di dalam buku penulisan beliau bertajuk Pengenalan kepada Perniagaan yang diterbitkan pada tahun 2002, beliau mentakrifkan perniagaan sebagai penglibatan dalam pengeluaran dan penjualan produk yang dikehendaki pengguna yang bermotifkan keuntungan. Adakah pelajar dapat membandingkan organisasi yang bermotifkan untung dengan organisasi yang tidak bermotifkan untung? Baiklah, Cikgu akan terangkan apakah perbandingan antara organisasi yang bermotifkan untung dengan organisasi yang tidak bermotifkan untung. Perbandingan pertama melalui matlamat utama organisasi bermotifkan untung adalah keuntungan. Manakala, matlamat utama bagi organisasi yang tidak bermotifkan untung adalah menjaga kebajikan ahli yang menganggotai organisasi. Perbandingan kedua adalah melalui sumber keuangan di mana organisasi bermotifkan untung memperolehi sumber keuangan daripada modal dan keuntungan syarikat, manakala sumber keuangan organisasi yang tidak bermotifkan untung adalah daripada yuran ahli dan sumbangan masyarakat. Perbandingan ketiga yang dapat kita lihat adalah melalui aktiviti utama organisasi. Organisasi yang bermotifkan untung menjalankan aktiviti penjualan barangan dan perkhidmatan, manakala organisasi yang tidak bermotifkan untung menjalankan aktiviti bercorak kemasyarakatan. Siapa boleh beri cikgu contoh apakah organisasi yang bermotifkan keuntungan dan organisasi yang tidak bermotifkan keuntungan? Pandai. Contoh organisasi yang bermotifkan untung adalah seperti syarikat sendirian berhad. Dan contoh organisasi yang tidak bermotifkan untung adalah seperti persatuan dan kelab. Tahukah pelajar semua apakah kepentingan keuntungan kepada sesebuah perniagaan? Kenapa semua perniagaan perlukan untung? Apakah maksud untung? Maksud untung adalah lebihan hasil jualan setelah ditolak dengan kos-kos yang terlibat. Tahu tak pelajar semua apakah formula untuk mendapatkan untung? Formula untung adalah jumlah hasil tolak jumlah kos. Di sini, cikgu senaraikan contoh jenis hasil dan jenis kos yang terlibat dalam sesebuah perniagaan.
Jenis hasil terdiri daripada pertama, jualan. Kedua, komisen diterima. Ketiga, dividen diterima. Keempat, faedah diterima. Kelima, sewa diterima. Jenis kos dan perbelanjaan pula adalah pertama, kos belian. Kedua, belanja utiliti seperti bil elektrik dan telefon, juga bil air. Ketiga, kos pentadbiran seperti bayaran selenggara penghawa dingin di dalam pejabat. Keempat, upah pekerja. Dan kelima, kos pengangkutan. Cikgu akan menerangkan tentang kepentingan untung kepada perniagaan. Yang pertama adalah sebagai ganjaran kepada pengusaha. Pengusaha adalah orang yang telah sanggup menanggung risiko yang besar, membolehkan perniagaan mendapat keuntungan. Kedua, sebagai sumber modal bagi kelangsungan perniagaan. Untung yang diperoleh boleh digunakan oleh pemilik perniagaan untuk mengembangkan perniagaan. Yang ketiga, melambangkan imej perniagaan. Dengan keuntungan, perniagaan boleh melaksanakan tanggungjawab sosial kepada masyarakat. Dengan itu, dapat menonjolkan nama baik syarikat. Yang keempat, sebagai ukuran kejayaan perniagaan, jumlah keuntungan yang besar melambangkan perniagaan telah berjaya dan diuruskan dengan baik boleh dijadikan sebagai satu kayu pengukur prestasi perniagaan dalam persaingan di pasaran. Yang kelima, keyakinan kepada pelabur di mana dapat menarik minat lebih ramai bakal pelabur untuk melabur dalam perniagaan seterusnya mempengaruhi nilai syarikat. Mari kita bincangkan peranan perniagaan terhadap pengguna, masyarakat, ekonomi dan negara. Peranan perniagaan kepada pengguna. Yang pertama, memenuhi keperluan dan kehendak operasi perniagaan dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna secara tidak langsung dapat menjamin kesejahteraan dan kepuasan hidup mereka. Yang kedua, menambah pilihan barangan di mana perniagaan akan cuba mengeluarkan pelbagai jenis produk supaya pengguna mempunyai ruang untuk memilih produk berdasarkan citarasa mereka. Yang ketiga, membekal barang bermutu dengan adanya persaingan peniaga akan cuba mengeluarkan produk yang berkualiti tinggi supaya dapat mendorong pengguna membeli produk yang dihasilkan dan dapat menguasai pasaran. Keempat, meningkatkan taraf hidup di mana peranan perniagaan menawarkan barangan yang berkualiti dan mencukupi kepada semua pengguna dapat menggambarkan taraf hidup sebuah masyarakat yang baik. Peranan perniagaan kepada masyarakat. Yang pertama, menghasilkan pelbagai keluaran untuk memenuhi citarasa pengguna yang berbeza. Perniagaan bukan sahaja menawarkan pelbagai jenis keluaran yang berkualiti tinggi kepada masyarakat, tetapi perniagaan dapat menawarkan harga yang berpatutan kepada semua produk yang dikeluarkan. Kedua, mewujudkan peluang pekerjaan di mana perniagaan sudah pasti memerlukan jumlah tenaga kerja yang ramai dalam menjalankan aktiviti perniagaan. Dengan itu, perniagaan berupaya mewujudkan peluang pekerjaan bagi masyarakat tempatan. Ketiga, mewujudkan peluang perniagaan dan pelaburan di mana masyarakat tempatan boleh menjalankan aktiviti seperti menyediakan bekalan bahan mentah, sumber manusia dan kemudahan pengangkutan untuk perniagaan. Masyarakat juga boleh membuat pelaburan
dalam perniagaan sama ada sebagai rakan kongsi atau pemegang saham. Yang keempat, melibatkan diri dalam aktiviti sosial. Perniagaan juga menggunakan keuntungannya untuk memberikan bantuan seperti beasiswa kepada pelajar miskin yang ingin melanjutkan pelajaran mereka. Yang kelima, menjaga alam sekitar. Perniagaan perlu memastikan aktiviti perniagaan tidak menjejaskan kualiti alam sekitar. Contohnya, amalan membuang sisa buangan ke dalam sungai akan menyebabkan kualiti kehidupan masyarakat dan kehidupan bernyawa lain terjejas. Yang keenam, meningkatkan kemudahan infrastruktur di mana pembukaan perniagaan baharu akan menyebabkan pertambahan kemudahan seperti jalan raya dan perhubungan komunikasi yang lebih pantas secara tidak langsung memberi manfaat kepada masyarakat sekitar. Peranan perniagaan kepada ekonomi. Pertama, mewujudkan peluang pekerjaan. Pertumbuhan perniagaan membolehkan lebih banyak peluang pekerjaan diwujudkan. Kesannya, kadar pengangguran berkurang dan pendapatan penduduk meningkat, menyebabkan kuasa beli pengguna meningkat dan lebih banyak keluaran dapat dibeli oleh masyarakat. Yang kedua, meningkatkan pendapatan negara di mana keuntungan perniagaan yang tinggi dapat meningkatkan pendapatan negara melalui kutipan cukai atas keuntungan perniagaan tersebut. Pendapatan kerajaan akan digunakan untuk merangka program pembangunan ekonomi pada masa hadapan. Ketiga, menjamin penggunaan bahan mentah dengan cekap di mana pertumbuhan aktiviti perniagaan menggalakkan pertumbuhan aktiviti huluan dan hiliran. Contohnya, aktiviti cari gali petroleum menggalakkan perkembangan aktiviti menghasilkan bahan api daripada minyak petroleum untuk digunakan dalam sektor perindustrian di Malaysia. Yang keempat, menstabilkan harga barang di mana kestabilan harga barang akan menurunkan kadar inflasi dan membolehkan ekonomi negara berkembang dengan pesat. Yang kelima, mewujudkan penempatan baharu di mana pembukaan bandar baharu dan kawasan perindustrian baharu lazimnya berlaku di kawasan yang menjadi tumpuan penduduk. Yang keenam, mewujudkan dan mengembangkan industri sokongan di mana kewujudan perniagaan akan menyebabkan pertambahan bilangan industri sokongan. Contohnya, industri automotif memerlukan industri sokongan yang lain seperti industri pembuatan cermin, pembuatan tayar dan juga plastik. Peranan perniagaan kepada negara, yang pertama dapat meningkatkan kegiatan pelaburan dalam negara di mana wang atau modal yang dibawa masuk ke dalam negara akan digunakan untuk memperoleh faktor pengeluaran dalam negara. Kesannya, permintaan terhadap faktor pengeluaran dalam negara akan meningkat. Yang kedua, dapat mewujudkan peluang pekerjaan di mana perniagaan yang ingin memulakan operasi pengeluaran dalam sesebuah negara akan cenderung mengambil tenaga kerja yang ada dalam negara tersebut. Di mana peluang pekerjaan yang banyak akan mengurangkan kadar pengangguran dalam negara. Yang ketiga, mewujudkan peluang perniagaan dan pelaburan perniagaan yang beroperasi dalam sesebuah negara boleh menawarkan peluang perniagaan kepada masyarakat tempatan sebagai pembekal bahan mentah, menyediakan perkhidmatan pengangkutan untuk pekerja atau
membekalkan tenaga kerja. Yang keempat, dapat meningkatkan aktiviti pengeluaran dan ekspor. Peningkatan aktiviti perniagaan akan menyumbang kepada peningkatan keluaran dalam negara kasar, iaitu KDNK dalam negara. Kesannya, pertumbuhan ekonomi negara akan meningkat. Kelima, menyumbang kepada pendapatan negara, di mana aktiviti perniagaan dapat meningkatkan pendapatan kerajaan melalui kutipan cukai pendapatan, lesen perniagaan dan duty stamp. Dengan pendapatan tersebut, pelbagai kemudahan infrastruktur dapat disediakan kepada masyarakat. Kemudahan tersebut dapat meningkatkan taraf hidup masyarakat seperti membina sekolah dan memberikan bantuan keuangan kepada golongan miskin. Kini cikgu ingin menjelaskan kepada pelajar semua apakah faktor pengeluaran. Adakah ianya penting dalam sesebuah aktiviti perniagaan? Faktor pengeluaran merujuk kepada sumber-sumber yang digunakan dalam proses pengeluaran untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Faktor pengeluaran terdiri daripada pertama, bahan mentah. Kedua, modal insan. Ketiga, modal. Keempat, teknologi. Dan kelima, keusahawanan. Bahan mentah merujuk kepada input yang akan digunakan dalam proses pengeluaran bagi menghasilkan sesuatu produk. Contoh bahan mentah seperti kayu balak yang digunakan untuk membuat perabot. Modal insan merujuk kepada keupayaan fizikal dan mental yang digunakan dalam aktiviti perniagaan. Contoh modal insan seperti buruh mahir dan buruh kurang mahir yang bekerja dalam sesebuah organisasi perniagaan. Modal merujuk kepada sebarang bentuk pelaburan yang akan menghasilkan pulangan kepada syarikat. Contoh modal seperti wang dan aset yang dilaburkan untuk membiayai dan menjalankan perniagaan. Teknologi pula merujuk kepada kaedah dan peralatan yang diperlukan untuk melaksanakan aktiviti perniagaan. Contoh teknologi seperti mesin yang canggih yang digunakan untuk membantu mempercepatkan aktiviti perniagaan. Keusahawanan merujuk kepada keupayaan seseorang individu atau sekumpulan individu menggabungkan faktor pengeluaran untuk menghasilkan output perniagaan. Contoh keusahawanan adalah ciri kreatif yang ada pada seorang usahawan membolehkan satu keluaran baharu dikeluarkan. Baiklah. Sekarang, cikgu akan menjelaskan langkah-langkah yang terlibat dalam proses perniagaan. Proses perniagaan merujuk kepada aktiviti yang dijalankan oleh sebuah perniagaan dalam usaha memaksimumkan keuntungannya. Terdapat 5 langkah yang penting, iaitu pertama, input. Yang kedua, proses tambah nilai. Yang ketiga, output. Yang keempat, proses pemasaran. Dan yang kelima, untung atau rugi. Input merupakan faktor pengeluaran yang digunakan untuk menghasilkan keluaran. Proses tambah nilai pula merupakan satu proses menukarkan input kepada output. Output pula merupakan hasil yang diperoleh daripada proses pengeluaran. Proses pemasaran pula merupakan usaha mengagihkan keluaran siap kepada pengguna sasaran. Dan yang terakhir, untung atau rugi merupakan lebihan atau kurangan hasil terhadap kos.
Dunia perniagaan yang sering berubah-ubah menyebabkan persekitaran perniagaan masa kini turut berubah. Di sini, cikgu senaraikan perubahan persekitaran perniagaan yang boleh dilihat daripada aspek pertama, globalisasi, di mana jaringan dunia tanpa sempadan menjadikan persaingan yang sengit dari segi kualiti, harga dan persembahan barangan sentiasa berlaku. Kedua, bentuk pemilikan perniagaan, di mana perniagaan yang berstatus milikan tunggal mempunyai kekangan melibatkan sumbangan modal kerana hanya dimiliki oleh seorang pemilik. Yang ketiga, tenaga kerja. Tenaga kerja yang datang daripada pelbagai kaum, negara dan status perlu diuruskan secara adil bagi mengelakkan sebarang pertelingkahan berlaku. Keempat, konsep perniagaan antarabangsa, penceburan syarikat domestik dalam pasaran antarabangsa memerlukan kepakaran dalam menguruskan syarikat gergasi. Kelima, pekerjaan jarak jauh, di mana seorang pekerja boleh bekerja di rumah tanpa perlu ke pejabat. Cabaran daripada segi komunikasi, di mana pekerja dalam syarikat yang sama tidak mesra kerana jarang berjumpa antara satu sama lain. Keenam, penggunaan teknologi. Pengurus perlu bertindak balas terhadap sebarang perubahan persekitaran dengan cepat untuk mengekalkan kebersaingan dalam pasaran. Yang ketujuh, tanggungjawab sosial, di mana perniagaan perlu menjalankan tanggungjawab sosial secara konsisten dan melibatkan kos yang tinggi. Kelapan, sistem perniagaan Islam. Perniagaan konvensional juga mewujudkan alternatif sistem perniagaan Islam kepada pelanggan mereka. Yang kesembilan, kewujudan blok perdagangan menjadi satu batasan kepada negara bukan ahli untuk turut terlibat dalam perniagaan. Yang kesepuluh, kekurangan sumber dan bahan mentah memaksa perniagaan mencari alternatif bagi menggantikan sumber yang semakin berkurang. Kesebelas, perubahan faktor persekitaran, antara perubahan yang melibatkan kos bahan dan perundangan negara perlu diberi perhatian oleh perniagaan agar dapat terus bersaing dalam pasaran. Baiklah pelajar semua, di sini cikgu ingin memberikan contoh soalan dan sedikit tips seperti biasa untuk menjawab soalan esei kepada pelajar semua. Pelajar dikehendaki menguasai soalan dari sudut berikut. Yang pertama, memahami dengan jelas kehendak soalan. Yang kedua, menguasai pengetahuan yang ditanya dalam soalan tersebut. Dan yang ketiga, mempunyai isi jawapan yang mencukupi untuk peruntukan markah yang diminta dalam soalan. Bagi contoh soalan uji minda ini merupakan contoh esei konsep kerana peruntukan markah bagi soalan ini adalah 15 markah. Pelajar perlu memberi penekanan kepada tiga aspek penting dalam struktur soalan, iaitu pertama, kata tugas soalan, yang kedua, kata kunci soalan dan yang ketiga, peruntukan markah. Pertama, kata tugas soalan adalah terangkan. Jadi, pelajar perlu menulis fakta, huraian dan contoh di dalam isi jawapan nanti. Kedua, kata kunci soalan adalah proses perniagaan. Maka, fakta bagi proses perniagaan adalah input, proses tambah nilai, output, proses pemasaran dan untung atau rugi. Fakta ini mesti ditulis untuk mendapatkan markah. Ketiga, peruntukan markah adalah 15 markah, bermakna pembahagian markah adalah seperti berikut.
fakta 5 markah untuk 5 fakta. Huraian 5 markah untuk 5 huraian bagi setiap fakta. Contoh, 5 markah untuk 5 contoh bagi setiap fakta. Mari kita lihat cadangan jawapan bagi soalan ini. Proses perniagaan yang dilalui oleh sebuah perniagaan. Yang pertama, input 1 markah. Faktor pengeluaran yang digunakan untuk menghasilkan keluaran 1 markah. Contohnya, kayu getah digunakan untuk menghasilkan perabot 1 markah. Kedua, proses tambah nilai 1 markah. Proses menukarkan input kepada output 1 markah. Contohnya, proses menukarkan kayu getah dari segi bentuk, rupa dan warna kepada bentuk perabot yang dikehendaki mengikut tempahan 1 markah. Ketiga, output 1 markah. Hasil yang diperoleh daripada proses pengeluaran 1 markah. Contohnya, kayu getah yang telah melalui proses transformasi menjadikan kerusi dan meja makan seperti yang ditempah oleh pelanggan 1 markah. Keempat, proses pemasaran 1 markah. Usaha mengagihkan keluaran siap kepada pengguna sasaran 1 markah. Contohnya, kerusi dan meja yang telah siap dihantar ke kedai perabot untuk dijual kepada pelanggan 1 markah. Kelima, untung atau rugi 1 markah. Lebihan atau kurangan hasil terhadap kos 1 markah. Contohnya, keuntungan daripada jualan perabot boleh digunakan untuk membesarkan perniagaan perabot 1 markah. Kesimpulannya, apa yang telah kita pelajari pada episod pada kali ini berkaitan tajuk pengenalan kepada perniagaan diharapkan dapat membantu pelajar dalam menjawab soalan peperiksaan nanti. Seperti biasa, tips dari cikgu ialah sentiasa gunakan kaedah I love you. Ingat fakta dan konsep. Latih diri untuk menulis fakta dan memahami konsep. Uji kebolehan diri dengan menjawab soalan-soalan peperiksaan dan latihan. Stay focused and never give up. Jom belajar pengajian perniagaan. I love you. Jumpa lagi.